Seorang pengarah syarikat yang terlibat dalam industri perikanan di Pantai Timur didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur hari ini kerana memberi rasuah sejumlah ringgit Malaysia 200,000 pada Jun yang lalu. Wang tersebut diberikan kepada orang tengah yang kononnya untuk menyogok pegawai penguatkuasa agensi penguatkuasa maritim Malaysia APMM bagi melepaskan bot milik nelayan Vietnam yang ditahan agensi tersebut. Pengarah syarikat gabungan Mesra Sdn Bhd Chow Chow Kiang, 41 tahun didakwa melakukan dua kesalahan di bawah Seksyen 16(D)-B Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 yang membabitkan kesalahan memberi suapan. Suapan tersebut diberikan tertuduh dalam dua transaksi berbeza pada tarikh yang sama, iaitu pada 8 Jun 2013. Tertuduh mengaku tidak bersalah terhadap kedua-dua pertuduhan yang dibacakan ke atasnya. Hakim Rosbihani Marifin menetapkan wang jaminan sebanyak RM150,000 bagi kedua-dua pertuduhan dengan seorang penjamin dan pasport tertuduh turut ditahan. Tarikh sebutan semula pada 7 November 2013.